Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni saya nak tunjukkan cara nak membuat kek tornado coklat yang sangat sedap. Okey, 5 biji telur grade B, okey, 1,5 cawan tepung super fine, 1 cawan koko, okey, 1 cawan gula, okey, secubit garam, okey, kemudian 1 cawan minyak masak. Okey, minyak masak biasa ataupun minyak sayur, minyak jagung pun boleh. Okey, setengah cawan susu pekat manis. Kemudian setengah cawan air panas. Untuk langkah yang pertama, okey, masukkan 5 biji telur tadi. Okey, kemudian setengah cawan susu pekat manis. Okey, secubit garam. Okey, kemudian 1 cawan gula halus. Okey, gula terhalus pun tak apa sebab nanti bila kita kacau dia akan hancur sendiri. Okey, gula ni saya kurangkan sedikit. Daripada 1 cawan tu saya jadi 3/4 cawan. Okey, kemudian 1 cawan minyak masak ataupun minyak sayur ataupun minyak jagung. Okey, kemudian kita kacau bahannya. Okey, tak perlu kembang sangat. Okey, kembang sedikit pun dah okey. Saya gunakan cenduk biasa sebab spatula saya dah patah, jadi saya guna yang ni lah. Biasa kita guna spatula. Kita kembang sedikit. Okey, kemudian kita boleh dah boleh ayak gandum, 1,5 gandum tepung super fine tadi ataupun ganda super fine. Saya guna blue ice flour blue tea. Okey, ayak. Kenapa kita ayak supaya bila kita nak kacau nanti tak senang sebab dia takkan berketul. Kemudian 1 cawan koko, tepung koko. Kalau menggunakan tepung ganda biasa boleh, tak ada masalah. Tapi kita kena campur dengan 1 sudu baking soda, baking powder dengan 1 sudu kecil soda bikarbonat. Kalau tepung ganda super fine ataupun self rising flour kita tak perlu letak lah. Kat sini kita nampak dia berketul, memang dia berketul kalau kita ayak. Jadi kita ayak sampailah habis. Okey, nampak halus kan beza dengan nampak asapnya. Kalau yang berketul ni kita buat macam ni tadi. Kita tekan macam ni.
Okey, kemudian kita kacau sampai dia sebati. Kalau kita kacau guna spatula dia lagi senang ya. Yang masalahnya spatula saya patah. Pasal guna seput kayu ni. Okey, bila dia agak sebati, last kali barulah kita masukkan setengah cawan air panas. Okey, air panas ni last kali. Kacau lagi sampai dia sebati. Okey, dah siap sebati. Kemudian kita akan kukus kek ni. Okey, bila kita kukus dia akan jadi lebih lembap dan lebih gebu. Okey, kita masukkan ke dalam bekas ni. Okey, bekas ni sesuai lah bagi untuk orang yang berniaga. Okey, letak dalam bekas ni dalam 1/3. Agak-agak dalam kat sini lah 1/3. Sebab apa? Sebab nanti dia akan kembang lagi. Kemudian kita akan letak topping cheese tu dengan coklat ganache. Okey, kita dapat dalam 8 bekas. Okey, kemudian kita kukus. Lepas kita kukus tu barulah kita letak, bila sejukkan dahulu, kita letakkan topping cheese dan coklat ganache. Okey, satu bekas ni kita boleh, kalau nak berniaga, kita boleh jual dalam RM8 ataupun RM7 pun boleh, RM8. Kukus dalam 15 minit. Lepas 15 minit kita kukus, okey, kita cucukkan dengan lidi nak tahu sama ada dia dah masak. Okey, kalau dia bersih macam ni, maksudnya dah masak. Okey, untuk membuat topping cheese, okey, 250 gram cheese tatura vega. Okey, kita masukkan semua dalam bekas. Kemudian 2 sendok cukup manis. Kalau nak lebih manis boleh tambah lagi.
Okay, kemudian nombor 2 susu full cream ataupun susu segar. Okay, kemudian kita perahkan setengah biji limau ni. Jadi lemon ya, bukan limau, lemon. Kita perahkan ke dalam ni. Lemon. Lepas kita nak bagi dia rasa ada masam, ada manis, ada lemak. Bila kita perah lemon ni, dia akan rasa lebih macam ni. Dia akan rasa tak muak lah. Kita akan jadi tak muak. Nanti makan tak akan berhenti. Okay, kemudian kita kacau sampai dia menjadi fluffy dan lembut. Okay, cheese ni kita masa kita keluarkan daripada peti ais tu, kita jangan terus buat ya, kita kena keluarkan dia, biarkan dia menjadi sejuk dalam suhu bilik. Okay, kalau dia sejuk nanti dia akan jadi lebih berketul-ketul, susah kita nak sebatikan dia ataupun susah kita nak hancurkan dia. Sebelum kita masukkan topping cheese ni, kita kena terbalikkan. Okay, pastikan yang cantik ni bagian atas. Kita balikkan macam ni. Okay. Supaya bila kita letak topping nanti, dia tak akan jadi menggulung di atas dia. Okey, lambat juga ya nak kacau dia, nak bagi dia kembang. Sebab apa? Sebab mixer mak bunga rosak. Jadi terpaksalah kacau dengan senduk, senduk biasa. Lama jugalah dia nak jadi betul-betul hancur, dia tak berketul-ketul. Kemudian dia agak kembang sedikit. Oh, naknya berpeluh-peluh nak bagi dia kembang. Kalau macam ni belum lagi, sebab ada ketul-ketul kecil lagi. Sampai habis ketul-ketul kecil ni. Kalau mixer sekejap je. Kemudian kita masukkan cream cheese ni ke dalam piping bag. Topping coklat ni dulu atas ni. Kemudian barulah kita patkan cream cheese ni. Okay. Bentuk dia macam tornado lah, macam ni. Cream cheese ni kita patkan macam bentuk tornado. Berpusing-pusing macam ni, macam ribut tornado. Sebab tu dah dipanggil sebagai tornado cake cheese.
parutkan lemon tak apa ya. Supaya rasa lemon tu lebih berbantu. Okay, sekarang kek ni dah sejuk. So kita tak nak bagi dia sejuk sangat. So sekarang kita dah boleh bawa keluar. Akak